Kerajaan akan terus memohon kuota tambahan haji walau berdepan pelbagai insiden menyayat hati ke atas jemaah haji Malaysia pada musim haji lalu. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Jamil Khair Baharum berkata, ia tidak boleh dijadikan alasan untuk mengabaikan permohonan kuota tambahan sedangkan bilangan individu mendaftar semakin meningkat. Jamil Khair yakin permohonan Malaysia diambil perhatian serius Kerajaan Arab Saudi. Kerajaan Arab Saudi memberikan satu signal kepada kita ataupun kepada semua jemaah-jemaah haji seluruh dunia, kalau siap qiyad itu balik kepada asal, dan dalam masa yang sama juga usaha penambahan itu kita akan sentiasa pohon kepada Kerajaan Arab Saudi. Sementara itu, beliau berkata Malaysia akan membangkitkan isu kecekapan dan perkhidmatan selain aspek keselamatan jemaah haji pada mesyuarat menteri-menteri haji Disember ini. Kita memahami bahawa tragedi yang seperti ini di luar jangkaan dan bukan daripada mereka yang ingin melihat keadaan tersebut. Tapi seumpama rempuhan, usaha-usaha yang lebih ketat untuk mengawal pergerakan, keselamatan dan sebagainya akan terus diusahakan dalam pertemuan menteri-menteri haji nanti. Hal yang seperti ini juga termasuk yang akan bakal diperbincangkan.